kuih seri muka istimewa dari Azie Kitchen. ...320 gram beras pulut yang direndam semalaman. Masukkan 1.5 cawan santan segar yang pekat. Dan 1/2 sudu kecil garam. Kacau rata-rata sehingga semuanya bergaul. Kukus sehingga masak. Sementara itu, lensirkan loyang saiz 7x7 inci dengan sedikit minyak masak. Jika suka, kita boleh alaskan dengan plastik di dalam loyang. Loyang telah pun siap dan sedia untuk digunakan. Sekarang kita sediakan pula lapisan atas. Masukkan 2 biji telur dan 1 cawan gula. Kacau rata kedua-dua bahan ini. Masukkan 1/4 cawan tepung gandum. Dan kacau rata-rata. Setelah bergaul rata, sekarang kita akan masukkan 1 cawan santan. Santan ini telah diperah bersama dengan air daun pandan. Kacau rata-rata. Masukkan 1/4 cawan tepung gandum dan kacau rata. Sekarang kita masukkan baki kesemua santan dan kita kacau rata-rata. Masukkan 1/2 sudu kecil garam. Adunan ni kita tapis ke dalam bekas untuk memastikan adunan betul-betul telah hancur dan halus. Okey, kita boleh nampak di sini adunan telah pun semuanya hancur. Akhir sekali, kita masukkan 1/2 cawan air panas mendidih. Adunan lapisan hijau ataupun lapisan atas telah sedia untuk digunakan. Pulut yang dikukus telah pun masak. Sekarang kita boleh gaul rata-rata bagi memastikan lemak santan bergaul rata dengan pulut. Pulut telah pun bergaul rata. Setelah sedikit sejuk, kita akan padatkan pulut ini. Masukkan pulut yang telah digaul rata tadi ke dalam loyang. Dan kemudian nanti kita akan padat-padatkan. Tekan-tekan pulut dengan menggunakan sudu bagi menjadikan pulut rata dan padat. Inilah dia lapisan pulut yang telah dipadatkan dan telah diratakan. Tuang adunan ke atas lapisan pulut
lapikkan dengan sudu ataupun senduk supaya lapisan atas tidak terus jatuh ke atas lapisan puluk. Okey, sekarang kita boleh kukus sehingga masak. Okey, selang beberapa minit, kita boleh buka tudung penutup pengukus dan dilap dengan tuala dapur supaya air yang dari wap tidak jatuh ke atas permukaan kuih seri muka. Akhir sekali, kita buka tutup pengukus dan kukus tanpa penutup selama beberapa minit sehingga airnya kering bagi memastikan kuih kita cantik. Kuih seri muka siap. Setelah kuih benar-benar sejuk, kita bolehlah potong mengikut yang kita sukai. Setelah kuih benar-benar sejuk, kita boleh potong kuih seri muka ini mengikut saiz yang kita sukai. Untuk resipi lengkap, sila layari www.aziekitchen.com.